Assalamualaikum. Good morning YouTube. Welcome to my channel. JB makan sedap. Okay, let's go. Pagi ni aku nak bawa korang ke Bukit Kempas. Jom kita tengok nasi lemak ayam rempah. Padu. Let's go. Stay tuned. Nasi lemak ayam berempah. Bah, ni masak sendiri bang? Kau berapa bangun bang? Kau berapa bangun masak ni? Ni tengah malam. Kau masak lah. Semua dengi. Oh, sambal dia gebu-gebu eh. Boleh. Okey, lokasi kedai berada tu Jalan Arung eh, Jalan Arung, kawasan perindustrian Taman Johor. Dia dekat dengan kedai-kedai ni. Perniagaan elektrik. Korang boleh datang support brother. Yang belah sana tu Bukit Kempas, Taman Bukit Kempas eh. Restoran Osman, dia berdepan dengan Restoran Osman ni, jalan dalam. Ni bang. Tu Jalan Arung. Jalan Arung Perindustrian Taman Johor eh. Ha. Abang niaga buat hari apa? Tutup. Tutup malam Sabtu. Buka pukul apa? Buka pukul 5.30 pagi. 5.30 pagi. Bagi ucapan sikit bang boleh? Untuk pelanggan-pelanggan datang. Datanglah ke gerai saya. Juga. InsyaAllah. Menjaga tetap pukul 5.30 pagi. Baik, baik. Sampai pukul 10 sudah gitulah. Baik. Tak sampai tengah hari pun. Baik. Dibuka setiap hari ya. Sabtu Ahad je cuti eh. Sabtu Ahad, Jumaat Sabtu cuti. Okey, terima kasih bang. Baik. Okey guys. Aku dah buat korang tadi pot nasi lemak ayam goreng berempah. Tu kat belakang nampak. Okey. Korang datang support lah brother ni eh. Dia jual sarapan pagi macam-macam ada. Goreng, kuitiau goreng, nasi lemak eh. InsyaAllah sedap. Korang support sikit. Ok, untuk video hari ni, hari Khamis sama 4 Mac. Ok, korang jangan lupa subscribe YouTube channel aku, JB Makan Sedap Terbaik. Untuk video ni, Assalamualaikum. Bye bye.